now, ladies and gentlemen, we would like to present you the champion for under 15 goes to Perling BC. Perling BC. Satu lagi pasukan yang memiliki kelompok pemain-pemain berbakat melalui bimbingan mereka, mereka ataupun jurulatih-jurulatih yang tidak tidak henti-henti mencurahkan pengalaman-pengalaman yang mereka miliki, biarpun sebahagiannya bukanlah merupakan bekas pemain-pemain kebangsaan, namun penglibatan dan minat untuk menabur bakti kepada kelab ini akhirnya telah meletakkan kelab Perling BC selaku juara pada kejohanan peringkat bawah umur 15 tahun di kejohanan Young Credit Public remaja bagi kali ini. Syabas kita ucapkan kepada Perling BC. Harapan kita agar pada tahun depan Perling BC akan terus gagah dan mampu tampil lagi ke pentas akhir dalam usaha untuk menculang keimbauan sebenar yang mereka miliki. Prize money mark check to be given to our champion for under 15. Mark check berjumlah RM5,000 bakal menjadi hadiah istimewa untuk dikongsi bersama pada perjuangan bagi kategori bawah 15 tahun. Jadi Perling BC juara kejuaraan badminton Ion Credit Pepper League peringkat remaja musim 2021-2022 menewaskan Batuan BC dengan pungutan mata keseluruhan 10-7. Right, last 5 seconds, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you so much to Perling BC and congratulations for being the champion for under 15. Sebentar nanti satu lagi penyampaian hadiah bagi kategori bawah umur 18 tahun pula akan dilangsungkan.